great search. Matiku, matiku. Tak, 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 tak. Sometimes you can't make a char stick. Ah, bangun. Iya. Sabar, sabar. Sabar, lah, wait, sabar, sabar. Macik, macik, macik. Ah, macik. Relax. Ha! Ha! Nampak aku, nampak aku, nampak aku, nampak. Halo? Halo? Ah! Halo? Abang cakap lah dengan saya. Sorry, bodoh. Otak dia besar, abang. Pelesin. I'm sorry. I'm sorry. Just stop. Otak dia bodoh. Allah bantuan aku. And today, my friend, we gotta play a game called Outlast Trial. Yeah, guys, the Outlast Trial is sebuah game kembali daripada kubur lah, guys. Game ni belum mati lagi, guys. Sebab apa? Dulu aku pernah main Outlast 1, Outlast 2, dan kali ni aku nak main Outlast yang baru, iaitu Outlast Trial. Bukan Outlast ketiga, guys. Outlast Trial ni bukan Outlast 3, tetapi Outlast 3 akan keluar. Outlast Trial adalah sebuah game yang dikonsepkan sebagai multiplayer, tetapi ada juga story solo dia. So boleh main multiplayer dan solo. Tapi aku apa dah seperti apa minta, dan aku janji ke apa yang aku akan main game ni solo supaya kita mengambil kenangan bersama. So kita ada vibe apa 2015 2016 punya Outlast lah, zaman-zaman aku jerit pecah suara lah. Macam biasa, guys, sebelum video ni bermula, jangan lupa tekan benda-benda free, iaitu subscribe pada siapa yang tak subscribe lagi, like pada siapa yang tengok part yang seterusnya, dan komen apa pendapat abang tentang video ini, iaitu part 1 The Outlast Trial. Okay, so guys, tanpa banyak masa, mari kita jumpa musuh lama kita, iaitu The Outlast. Dan mungkin kita akan jumpa kawan baik kita, iaitu Battery. Kanasi, kanasi, sambal belasan. Let's go. So guys, kita nak start the game. Itu dia musuh lama kita, kini bertemu lagi. Mana? Salah. Bau cekut. Bau cakap mana salah. Tak kena. Keluar. Pop dia keluar. Ah. Red barrels. Oh yeah. That what I'm talking about. You know what I'm saying? I'm real jeans. Let's go. Let's go, boys. Viewer discretion. Warning. Game content may include flashing light, stabbing light. Siapa nak baca? Pause. Sebab apa? Game ni aku dah faham, guys. Dah understand semuanya. Game ni Naya. Ah, dia dah masuk. Macam biasa, si tikui. Guys, kita kena sedut dulu, guys. Penenang. Orang panggil penenang. Yo. Nak kata yang ni kita lah, geng. So apa ingat yang ni intro ni? Okay. Cik, tolong cik. Saya bayar hutang cik nanti. Saya bayar, saya bayar. Alamak. Gi. Mama gi, bye. You deserve what you get. Ada. Ada cik. Cik, saya buta cik ah. Oh, okey dah, okey dah. No, aku macam dalam sarang burung, bye. Aku dalam sarang burung. Oh, dia. Dia.
Ya guys, dalam sarang burung. No, apa aku? No. Woo. No, darah guys. Censored. Oh my god. Oh. Aku takkan censored. Sebab dia dah censored untuk kita dah. Dia kata buat macam tu pun boleh hidup lagi. Ayuh, pasal aku kena balik kau. Don't be afraid. I want you to know that you're safe. Alamak. My name is Dr. Hendrik. Dia cucuk dekat day aku ke? And I'm your friend. Alah. Alamak. Oh, dia dah mati. So, dia ambil alat tu pasal dekat orang. Iyai, bekal orang, bye. At least guna lah wet tissue, kan. Cuci sikit bawah semprot. Tapi dia beri kat kepala aku lah, geng. Pernah. As the restraints make a signature impossible, please acknowledge that you consent to these collections. Okay. Thank you. Aku tak anggap. Kepala aku macam ni. Tak nak. Tapi orang tu macam. Alah. Aku. Alah. Berdengung. Oh. Dia macam sup. Sampai ke jiwa, baik. Oh guys, I'm Razor Dude. So muka kena dah nampak macam Razor Dude. Ha ni ngam. Razor Dude, geng. CBG tak? Bukan. Tak CGB. Ah ni, serius. CBG je. Pusing belah ni sikit, rambut cerih sikit. Mana ni? Ah, ini dah komik. Ah, geng. Aku ingat aku pernah main demo punya. So macam Kosimi Battle Night Vision Kosimi. Oh, okey. Oh, ni Night Vision. So kita tak nak rekod dah. Aku rasa ada penambahan dah. Aku rasa tak ada penambahan. Tak ada penambahan dah aku rasa ni. Sabar. Let lo. Aku terajak. Okay. Hacik apa? Let's go. Guys, aku sebenarnya seram sebenarnya ni. Aku tak boleh ni. Okay. Kau ni. RTV, erase your past. Okay. Kalau macam tu mana pemadam? Kena nak erase. Robot ke? Oh, robot. Robot ke, robot. Dia buat mannequin challenge. Tapi bergerak. Baik, tak payah buat mannequin. Welcome back to us. Okay. Welcome home. I hope it's just as you remember, darling. So you can destroy it. Tak ingat. Proceed with reconditioning. Aku tak nampak. Oh, okay, nampak. Apa ni? Battery! Makan nasi! Sambal belacan! Okay. Let lu, aku tak mau recharge. Let lu. Aku tak mau guna. Awal lagi kan? Kita pegang lu. Cik nak saya pergi mana, cik? Depan ni? Nani Kore? Okay. Alamak. You've done to the world. Alamak. You have to release the past in order to embrace the future. Set, aku tengok subtitle tak nampak. Aduh, teriak pula. General subtitle language subtitle. Ah ni on.
Okay, mantap. Dah, aku pandai English, sampah lah kan. Cih! Eh, dah buka dah. Eh, lah. Cik. Tak ada. Tak boleh buka. This way to the playroom, where you learn to join. Playroom? Oh, ni. Kita kena ikut dia ni. Okay. Kita gerak dulu. Mampus. Aku tak mau dengar dah apa boleh cerita. Aku dah tengok dah. Boleh Kak Ang, let's go. Siapa yang tengok demo aku, apa datang story ni kan. So apa kita buat, kita apa tahu, fast runner lah. Mesti lah pusing sana. Pusing sana Hang. Tak sempat pun lagi nak kata Hang. Hang hatui. Sorry. Oh, ni tadi. Okay, crouch. Battery! Makan nasi. Sambal belacan! Okay, kepala orang. Oh! Sabar. Walaupun banyak kali aku dah main, aku... Jumpscare tu sentiasa ada, geng. Tak lompat. Aku panik. Aku OCD. Eh, bukan. Salah. Itu benda lain. OCD tu dia sikit perut. Carrots and sticks. Tarik. Rewards and punishments. Kak, bukan gatal lah kak. Tudung dah okey. Apa hal pakai skirt? Tudung tu dah okey. Skirt tu dah lah dari jendui. Tolak depan sikit lah kalau nak pakai tudung pun. Alamak. Bang. Ada satu benda nak cakap dengan abang. Apa tadi? Makan nasi. Sambal belacan. Bang, saya minta maaf bang. Oh, ya Allah. Masih apa aku? Oh, you can bash debris in doorways. Oh, faham. Bang. Okay, kita tak payah bayar. Bang, siapa apa? Aku nak sebut bazia. Ya. Geng, tengok tempat dia. Gila, bye. I'm not ready for this. Guys, ini hang budak-budak hari tu, geng. Ayah. Hampir. Oi. Hey, muka jangan happy ingat adik. Rebari. Cik, mana cuak. Belah kanan aku. Bodoh aja. Datang. Bodoh. Aku mati bodoh. Run me. Weh guys, aku cakap tadi belah kanan aku. Lepas tu masa aku masuk dia tak keluar. Aku cakap oh mungkin dia dah tak sama dengan demo. Less sama juga dengan demo. Harry betul. Aku injek. Ya. Tolong. Sakit lutut. Makan. Koroi. Betul koroi lah warna hijau. Bulan. Okay guys, kita selamat. Ha! Bodoh! Itu bahu aku! Aku takut dengan bahu aku sendiri! Bongok betul. Bahu aku ke tadi? Usah sikit. Bukan, itu tangan aku. Wah, aku ingat kepala dia. Ingat dia ikut aku kepala aku. Ambil sikit. Apple leh. Oh, ya Allah. Sabar. Guys, tengok belakang tu. Ada bomba nampak. Bomba belakang tu, geng. Tangan dia.
nothing compared to what you're gonna get. I'll just let her find out all those secrets. Black God the Voodoo. And rock something good and something better! Wait! Wait! Tak ada apa-apa. Alamak. Bau. Weh, korang minta korang eh. Alamak. Guys, ke perempuan belakang tu seram gila. Alamak, gelap. Ah, terang balik. Weh, katak ni eh. Famous tu. Mata. Allahu Akbar tu aku. Okay. Okay, bateri. Okay. I hear a aku action, babe. Aku softly jostling. Aku tak nampak, aku tak nampak. Okay, aku nampak dah. Alamak, aku tak boleh lah. Sekarang ni aku punya musuh pun tak bateri tu. Musuh orang perempuan tu aku boleh handle lagi tau. Hai, Lu. Hello, aku tak nampak. Oi, teruk ah. Bukan, aku tak mau pakai aku tak mau pakai bateri. Aku tertekan. Macam nak keluar? Tekan bateri. Allah. Oh, pick sini. Oh, faham. Aku pakai bateri tak apalah. Bateri dah besar gerabaklah pula. Okey, bateri. Okey, pintu ni. Alamak guys, awal-awal dah macam gila eh. Oh! Don't they think they're clever? Dikata. Boleh hide kot tu sampah. Betul sampah masyarakat. Ah, aku terkejut lah. I'm going to be so much better. Alamak. Jangan. Wait guys, tabak. Love makes you weak. Let him go. Wait, dia pun ni, dia pun ni baik ke jahat tu? Hey, sorry. No, tak. Sorry. Wait, gila weh. Tarik boh. Tarik sikit boh. Okey. Bang. Pintu kat situ bang eh. Bang, pintu situ eh. Saya masuk dulu eh. Okey. Ah. Alamak. Aku tak ready bye. In the worst. Alam. Okay. Projector is through it. Alamak, geng. Aku nak adab dia ni lagi ke? Baby listen to the voices on the radio and doesn't listen to mother. Ha, ni lah tadi geng perempuan tadi aku cakap tu. When babies are bad, mother gets disappointed. Alamak. And then they'll become the crew. Alamak. Ih, bising baik. Ah. Dengung. I think I made a mess. Gila lah perempuan di psycho tu. Macam nak zoom lah. Alamak. You see what happens when children try to grow up before their time. Diri. Aku rasa dia dari segi fizikal aku tengok dia mesti lembab. Tapi kalau dia lari ligan aku juga, aku tak tahu. Alamak. Weh, laju! Alamak, laju. Dia laju.
Dia laju. Jalan macam tu laju. Belum lari lagi. Habis aku nak pergi mana? Malang dibuka, bodoh. Hanjai. Ha, keluar habis belantau apa-apa kat ah. Aku masuk bilik dia tu. Puk. Masuk balik. Dah lo guys, kita ambil. Relax. Press tab to display your career assignment. Ai, dalam game pun kena buat assignment dah tu. Penat aku bersambung belajar diploma. Oh, faham. Tekan tab. Destroy your public record. Ha? Huh? Oh. Faham. Aku ada rekod jenayah. Aku pernah curi biskut kat kedai mamak belakang aku dulu. Minum. Full health. Let's go. Lepas tu kalau full health apa, pegang je ni lah. Pegang je. Tak puan. Asap. Jangan dekat. Aku ada. Ah, terkejut aku. Aku ingat orang. Ah, apa tu? Apa tu? Tutup balik gila. Kunci boleh? Kunci bye. Tak, kalau orang tu ada dalam bilik ni macam mana? Mampu aku. Tak ada, tak ada. Dia ni mati. Tak nampak. Dia ni memang patung. Okay. Tak ada. Ui, mikrofon. Jangan lupa subscribe Rezodio channel. Aku rasa aku harap satu tempat ni dengar lah. Harap-harap orang gila-gila ni subscribe channel aku lah. Bateri depan mata aku, bateri. Sekarang ni aku tak ada benda untuk buka. Aku sekarang ni tengah di lock. Tak ada apa benda lah. Buka. Okay. Okay. Aish, kunci ni. Aku nak kunci ni. Kunci ni tak apa. Sat. Pintu ni awak buka. Oh, no, okay. Aku tutup. Aku pergi tanya dia. Gang. Avoid enemy by using hiding spot under the bed or in the closet. Aku memang, guys, aku sila komen kat bawah. Kalau hampa ada situasi macam ni, hampa akan masuk bawah katil atau dalam almari. Serius talk. Sila komen kat bawah ni. Lepas tu lagi serius talk, jangan lupa subscribe. Like. Huh? Huh? Okay, exit. Lepas tu buat apa tau? Lepas tu kita kunci. Lock bodoh. Padan muka dia. Ada akai? Tak ada akai. Kau sikit. Apa ni? Try harder. Relax bro. Damai. Pak macam tu. Tak ada kunci. Good job. Work. Takut. Oh, dia kunci. Relax. This box contains your collected public records. Oh ni, public record aku. Destroy it. Free yourself. Faham? Serius ah? Bang, minum dulu. Amboi, tak ambil aku punya. Aku pelawa kot. Ah, member ni dah mati lah, baru nak pelawa minum. Bye. MC. Not anymore. Mobility is reduced by carrying a large object. Nah. Lagi dah bawa lagi lembab lah. Aku ni dah cukup lembab dah. Bawa barang lagi lembab lah. Guys, jangan aku masuk aku bukan lembab bodoh tau. Ampa jangan. Jadi aku terkedik lagi tau. Janganlah. Aku masuk ke lembab. Lembab! Hai. Aku kalau aku bodoh pun, lembab pun, aku berani tau. Ha? Lepas tu orang cakap, selalunya orang berani semua lembab je. Alamak, betul lah. Dia pun dah fikir apa dah. Masuk je, tak fikir otak. Bateri! Kanasi. Sambal belacan.
Pamin dulu. Alamak, dia depan mata aku doh. Abang, aku pakai flag. Okey, sorry bang. Api mana? No. Okey, give up. Bang. Sa. Bodoh lah, pamit dek aku. Tutup balik. Lock balik. Kunci bilik. Aku bodoh. Sat. Sabarlah. Aku nak shred benda ni. Gerai bodoh. Belado! Tutup! Pak! Puk! Beratnya benda kaki tadi! Tolong, berat! Allah kebab tu aku bapak! Alamak! Sorry! Allah pening! Alah, korang! Alamak! Aku kena happy hour! Pening. Ui, apa ni? Ui. Aduh. Wei, aku gila. Sat. Bukan. Salah obat. Okey, hilang. Sanity aku. Allah, mak aku kena hadap hantu ke? Aku dah lebih makan HP. HP aku penuh. Alamak. Battery. Dah makan isi. Isi sama makan. Destroy your private life. Aku rasa macam nyesal. Aku tak mau destroy private life lah. What guilt and shame haunt you? Alamak. This box contains a careful investigation of your private life. Okay. The things you thought were secret. Private life aku, guys. Destroy it. Free yourself. Private life aku. Ni bahan ni. Dah macam gaya tu bang. Gaya tu. Weh, angkat benda ni berat lah. Alamak. Akulah. Angkat benda ni berat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Hai bang. Bau bismillah dah keluar lah benda ni. Buka sikit. Just in case. Oh, dia nak lari. Lepas tu ada orang tolak. Kau benda jatuh. Aku ada stamina ke? Aku lembab sebab bawa stamina ke tadi? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Laju sikit lah Rizana. Saya tolong. Tolonglah. Aku tak mau. Sini. Aku nak letak je aduh. Aku nak letak je. Sabar. Sabar. Macik. Makcik. Relax. Dia nampak aku. Hello. Sorry. Sabar. It's best to just let him finish. 2 HP aku hilang. Dia begini. Sabar. Memang aku tutup untuk hampa. Cepat masuk. Gila. Ah, dah.
Seeing those friendly skies. Da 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 da
Hey! Mother Gooseberry wants some sugar. What the hell? What the? Dia cek bawah katil lah. Ayat Leon keluar. Dia cek bawah katil, bye. Okey, lepas ni Saf, kita sembunyi alamari. Guys, ni kita cuba bayang. Aku nak tertekan left click, terkeluar. Oh, Saf, alamak. Saf, wui. Wui. Tolong, jangan buka ni. Oh. I'm dead. Wait. Ma. Aku tak nak balik. Aku sanggup mati dalam amari pada tanda tu. Okay, guys. Tekanlah pun. Masuk! Kat mana ni? Lepas. Ay. Duduk kah? Guys, kita lepas, guys. Oh my god. Tak relax makcik tu. Makcik kantin. Kenapa nak kena stand-up makcik kantin? Rehabilitated. Alamak, sleep room now? Siapa mamat ni, geng? Guys, kita baru jumpa satu ya, boss, guys. Okay, guys. Masuk. Let's go, guys. Kita dah lepas daripada makcik gila tu. Makcik tu cek bawah katil. Lepas tu cek amari sebelah aku pula tu. Apa dia tak cek sebelah amari? Aku yang ada tu. Oh my god. Your rebirth freedom is waiting. Your rebirth begins. Aku tak mahu dilahirkan. After each trial, I'll assess your progress. Alamak. Guiding you through recovery and growth. Apa bahasa ni? You're loved. You're worth our effort. You have to trust that we wouldn't have chosen you if you didn't deserve to be here. Okay. Thank you for the info. But I don't really need it. Too late. Betul sempat. Sempat bila ada sempit tempat ni lah. Gang. Ada orang lah. Please, explore the sleep room. This is your neighborhood. I will be with you to offer guidance. No. Okay. Trial is ready. Okay, guys. Your enemy, my enemy. You all the same. I got family. Eh, dia macam ni eh. Sit lo. Tunggu. Murkoff. You are the exterminator. Exterminator? Only we can tell you what is true. There is a snitch inside the prison. Okay. Preparing to testify against our truth. Okay. Kill the snitch. Huh? Kill the snitch. Apa maksud dia? Allah, guess apa pula ni? Ai. Hah? Allah aku dagu. What?
Dia ni fetish apa ni? Otak dia. Dia elektrik, dia boleh teluk. Dek. Alamak, aku dah kena hadap dia ni lagi. Alamak, boleh kill the snitch. Okay, okay, okay. Police station lah, gang. Oh, sebab mati. Okay, okay, tak nak. Oh, hide Bonnie. Oh, faham? Okay, guys, guys. Macam ni, macam ni. Kita tengah hadap polis yang corrupted. At the same time, dia gay dan psycho. Noise are traps. Alamak. Nani. Gelap sangat. Apa nampak, geng? Confirm tak nampak. Kepala hilang. Aduh. Open lock. Content. Oh, faham. HP sikit apa ni? Oh, apa tu? Antidote. Faham. Bunyi apa tu? Okay. Akbar. Allahu Akbar. Hui, kemut bai. Apa ni? Poster collect. Oh, bunyi. Oh. Oh, mantap lah. Macam tu eh. Mantap eh. Macam tu eh. Kenapa? Adrenaline. Faham. Okay. Boleh panjat? Alamak. Aku tak boleh lah, geng. Aku tak boleh melampaui batasi dia pun. Aduh, yai. Mampulah aku. Mampulah aku. Depan aku, bye. Alamak. Alamak, geng. Aku stres.
Ya Allah. Bang Boli tolonglah. Apa pedul sini buat apa? Makan gaji buta ke? Salah pak dah guys, guys. Dia masuk dalam bongok. Dia masuk dalam. Dia masuk dalam pecah pula otak dia. Dia gila. Dia keluar balik. Antidote ni untuk apa doh? Demai. Ya Allah. Assalamualaikum. Find you. Tipu. Guys, mesti aku nak cari poster lah. Di dalam ni lagi ke? Ada lagi. Ada. Ya Allah, sabarlah. Tutup balik apa? Gelap juga. Tapi aku macam tak pergi belah sana lagi. Ada bom gila. Oh my god. Recharger. Apa ni? No rig equip. Jap. Tak, rig tu apa? Oh, bukan tu penanda. Look. Oh, swap. Nak swap ke? Okay, tadi tu creepy siut. Lo kita tak spin tak spin sini ambil post. You. Alamak. Aku nak pergi mana? Allah. Guys. We got fucking lost. Gila. Allah. God damn it. I nearly got this comic over shit talk. Aku nak adrenaline. Okey. Duduk. We have to have love. Otherwise we just run wild. I'm gonna trust myself. Okay. Ah, okay. Cell block dah buka. Alamak, aku nak pergi mana ni? Apa ni? Get to the snitch cell block. Ah, cell block dah. Aku cell. Ni apa hal ni? Alamak, polis tu bertinggi lah.
Dia pitaram telok tu apa? Alamak. Ya aku pergi jauh-jauh buat apa? Key, we need a key. Mampu kan? Alamak, belah tu. Sini kot no. Get to the snitch. Alamak, kena tolak. Aku tak boleh dia tolak-tolak. Tolonglah. Bodohlah, aku dah cakap dah. Start the generator. Okay, okay, okay. Sabar, sabar, sabar. Sabar, bongok. Relax lah. Bagi aku buat dulu. Okay. Open, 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 open. Kenapa? Bateri. Mantap lah. Pick up. Oh, faham. Kita boleh pick up balik. Just swap. Okay, aku masuk. Last battery. Hold to lift. Alamak. Sat-bat. Sat. Small battery. Antidote. Nak lift ni buat apa? Nak lift agak. Ui, apa hal tu? Berada tu terbakar, bai. Memang. Polis tu gay, bai. Oh, hak ni dia tengah perimeter. Tengok aku macam mana. Oh. Faham. Apa ni? Bateri. Makan nasi. Makan nasi sambal belacan. Makan dulu. Ambil ni balik. Ni apa kepala polis? Okay, kita dah open benda ni. So, kita macam ada shortcut lah nanti kan. Dia macam ada shortcut lah kan. Mana down this this down? Ha? Huh? Hold. Alamak, gelap tu. Oh, aku tak suka lah, mak. Nanti lah. Banyak sangat lorong. Lantau. Lorong banyak sangat. Dah tak boleh lah lockpick ni. Oh, okay, okay. Ah. Start the generator in the basement. Alamak. Generator. Bodoh. Alamak, malam, malam, malam. Kau nak baling ke? Belakang akulah. Silap jalan lah. Silap jalan. Come on, man. Be cool. Tolonglah. Aku jalan mati, bodoh. Jalan hidup, tolong. Jalan hidup. Alamak, alamak. Alamak, alamak, alamak. Bangka. Alamak, alamak. You stop fucking with my property. That ain't yours to mess with. Alamak, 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 alamak. There we go. Ain't necessary to accept this as right. All you gotta accept is that it's necessary. Alamak. Oh shit, man.
I shit, man. Careful, boy. A lot of nuts out there. I shit, man. Gelap. Macam mana orang tu boleh nampak aku? Dia kacau aku lah. Aku kena kat, aku nak sangkut. Sabar. Okay. Sorry. Oh my god. Kena hadap poli gila ni lah, babe. Nanti lah. Okay, minyak sini. Generator ke ni? Okay. Aku jumpa minyak yang paling susah. So, aku jumpa minyak atas meja tadi tu. Okay. Alhamdulillah, kau settle kah? Crank. Huh. Let's go. Let's go, doh. I do believe a crime's in progress. Truth is like unlapped love. It's simply a matter of power. Power you don't got. Maang. Jenny only purred. Aku tak nampak. Aku tak nampak tu. Aku tak boleh tu. Aku tak nampak. Generator. Oh, Allah bagus. Ha, boleh hide. Guys, generator satu pergi kat mana? Alah, aku tak boleh tu. Aduh, bang. Oh my god. Dah lah gay polis pula. Hey, hoi. Siap. Mana satu lagi generator ni? Start the generator in the basement. Aku jumpa satu. Bo. Ah, aku tak boleh doh. Ish. Boleh. Apa tak boleh guys? Dah separuh jalan dah kira boleh ni tapi penatlah. Let it shine.
my leather glove. I'm gonna let it shine. That ain't yours to mess with! I heard about you. Vice Squad said you got proclivities. My house, my prisoner, my truth. Dope-addicted half-breeds. Thought I'd turn the lights out. Sweet, bright, young lady. We can get intimate. Aku tak tahu nak buat macam mana ni lah. Ya. Tu. One first try. Sakit, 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 sakit. Oh, shock, shock, shock. Some fucks just Damn. Wake up asking for the grids hurt. Matiku, matiku, ta-da-da-da-da. Sometimes you can't make a char stick. You gotta get creative. Day. Aku selesai, aku selesai, Mat. Okay. Alamak, apa? Okay, mantap. Okay. Oh my god, dia dekat sini, bye. Bodohlah. Sakit. Allah Akbar. Get back to the snitch. Aku tak tahu lah. Hold, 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 hold. Blah, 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 blah. Okay, blah. Okay, blah. Siapa ikut aku bodoh? Oh, terkejut aku. Weh. Oh, ni lah saya blok. Ya Allah, aku malas dia buat kerja-kerja macam ni. Sorry, doh. Ha, kena mati doh, snitch. Terpaksa, ni pun siapa terbakar lah. Guys, aku tak nak niat doh, guys. Bukan, bukan. Bukan, aku tak tolong lepas. Find the key. What's wrong with you? Goddamn dogs. You really think following workouts on this is gonna get you free? Alamak. What could have got me? Fucking look at me. Okay. Sekejap. Lock dulu buat sementara, you know what I'm saying? Risau aku, boleh haik. Mampu hang aku. Apa ni? Clue discovered. Oh, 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 oh. Okay, okay. What the heck? Bukan, aku tak mau cucuk. Allah, aku tak mau cucuk doh. Salah. Kunci lah. Key found.
Yusuke. Sorry bang. Jauh lagi perjalanan ni bang. Jauh lagi perjalanan ni bang. Bang saya panggil saya bang, saya panik lah bang. Ah macam tu lah. Macam tu saya kena gout dulu. Saya tak pantas, saya suka makan seafood. Macam tu lah kena gout bang. Ah bang. Bang polis masak. Bang. Mana bang kawan sebelah tu hilang pala bang. Bang cakap lah dengan saya. Sorry bodoh. Otak dia besar bang. Pelesin. Sembunyi bang. Okey, aku selamat. Ya Allah, apa benda yang tergantung? Ah! Okey, pick lock. Okey, ambil botol lagi. Salah bodoh. Salah lagi. Missing. Otak dia key missing. Ada. Okay, mantap. Oh, thank you lah. Alamak, ada orang tak flash lah. Okay. Ambil set. Wrong corpse. Lockpick. Oh my god.
Alamak. Ayoyo. Allahu Akbar. Oh, you pretty little thing. Oh my God. Minta Ustaz. Minta eh. Okay. Oh my God. Banyaknya. Oh my God, susah bongok. Oh, sheesh. Susah bodoh. Dah kena ni dah. Ambil set. Ambil set. Aku nak mati dah. Oh, aku nak mati dah weh. Jantung aku sikit lagi weh. Guys, kalau mati. Mampuilah. Allah, ha nampak aku kau. Matilah saya. Allah, betul matilah geng. Aku betul matilah geng. Matilah aku, betul mati bye. Allah, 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 Allah. Patut mati player pun, geng. Patut mati player pun. Patut mati player pun. Susah, bye. Guys, aku mati sini. Alhamdulillah. Kunci aku kena ambil balik pada situ, bye. Okay. Masalahnya kan, cucuk sikit ambil. Alamak. Lockpick aku hilang. Weh, lockpick aku hilang lah. Apa ni? Oh, maaf. Adrenaline. Ada banyak trap lah kat sini. Okay, guys. Clue discovered fire. The heck is this? Kunci, kunci api. Kunci api. Banyaklah clue dia.
Dia ni mati ni aku rasa ni. Bukan rasa Reza, memang mati. Okay guys, slow. Crown. Okay. Let's go. Ni tak ada kunci. Minum sikit. Adrenaline ni penting. Lari laju. Bang. Okay, bang, jalan je, bang. Baik, bang. Masih baik, bye. Fire. Okay, pintu dah buka. Pintu itu dah buka. Alamak. Dia buka pintu itu. Okay. Oh my god. Weh, kalau aku lepas seorang-seorang aku menyesat. Susah sangat weh. Hey. Aku tengah paranoid boleh pula gila. Guys, isteri saya. Dia buat aku terkejut lah, geng. Aduh orang. Wah. Okay, boleh menang. Dia dekat tu. Aku malas. Bateri aku dah habis kan tak. Baru satu chapter lah. Kena. Aku terpaksa buat. Jangan bising. Hang bising aku bunuh. Oh my god. Okay. Pecah. Aku pakai adrenaline kot. Come on lah, cepat sikit. Aku tak boleh do paranoid do. Aku tak boleh anxiety do game ni.
Anxiety tu game ni. Patutnya orang lain percaya kunci, aku pergi tolak. Aku main seorang game ni, mampus lah. Kotak dia, aku boleh buat seorang ni, kira aku perut lah gila. Ada lagi ke? Wait, Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Aku mati. Alah. Alamak. Detek dekat bawah tu lah. Senak bye. One chest remaining. Balik lo. I'm sorry. Just stop. Oh, tadi bodoh. Allah Akbar, Tuhan ku. Okay, sorry. Ya Allah. Sabarlah. Exit dia terakhir kat mana? Return to the shuttle. Mana aku nak ingat? Mana aku nak ingat shuttle kat mana? Okay. Mampu ya? Mampu ya, kita kisah. Minggir. Oh, tak. Oi, susah. Fuh.
Guess who's up? Bang! Ya Allah, game apa ni? Game bukan Outlast yang aku kenali. Yang ni Outlast betul. Sakit jiwa tahap gaban hantau. Lost insanity, careful. Caught by the trap 4. Incapacitated 2 kali. Lame. RFT. Unbearable. Kill in action. Unbearable. Level 2 lah geng. Dapat next level kau pergi Outlast ni. Dapat baju pun ni. Okay, this and that. Setakat situ saja Outlast Trial Part 1. Jadi kepada siapa yang suka video ni, apa jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video ni. 3000 like untuk part yang seterusnya. Dan subscribe pada siapa tak subscribe aku. Dan jumpa kan video akan datang. And I'll see you this in the next video.